Boleh bercakap, tanpa boleh buka, tanpa boleh tunjukkan dekat dekat kawan, tak buka pun tak boleh. Kita akan betul-betul kena sama ya. Dah siap angkat tangan ni, dah siap angkat. Orang yang tarik dia yang kena kan. Saya bangun orang semua kan. Saya buat macam ni je, semua. No, bro. Kita bertakwa. Kami daripada kumpulan Batman. Tentang kezaliman. Bantu orang susah. Ada. Tak ada. Kumpulan Zorro. Okey. Jadi semua. Kami dari kumpulan kami kumpulan kapitan sama satu dua tiga kumpulan komputer related dengan orang tua ni, orang tua dan perempuan semua sedia maklum. Orang tua adalah pahlawan Melayu yang terbilang. Beliau adalah seorang yang berkebolehan dalam segala bidang, terutama bidang persilatan, bidang apa ni, memikat perempuan. Dia masuk dalam kategori kumpulan dia bulat lah. Itu pasti tak lari. Betul confident? Yeah. Inilah confident. Related dia berkebolehan, berkeupayaan dan berpengetahuan. Inilah yang bank rakyat akan pilih. Itu pasti confident. Betul? Hang tua takkan Melayu hilang di dunia. Begitulah juga takkan bank rakyat hilang di dunia. Kain pilihan anda. Kami akan masuk. Kami akan masuk.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2,